Anwar. Anwar, nama pena apa? Nama pena dia? Tak ingat lah. Hi guys, annyeonghaseyo. So sekarang Nana berada di mana ni? Kenapa dekat tepi jalan ni? Okey, sebenarnya Nana nak main game. Game apa tu? Okey, so tengok dekat video sebelah-sebelah. Jom. Yeah boy. Okey guys, Nana dah jumpa dah orang. Okey, so Nana nak main game. Nak nama dulu boleh? Nama saya Muhammad Firas Aidil. Muhammad Firas. So umur berapa? 19 tahun. Umur 19 tahun. Ini first time mengundi lah kan? First time mengundi. Oh my god! Okay. So, Nana nak main game sikit boleh tak? Okay. Pilih. Warna merah. Ambil lah. Okay. So, Faisal boleh teka siapa kat situ? Ni siapa? Tunjuk. Mahathir. Mahathir. Okay, betul. Terima kasih. Okay, next. Sekarang Nana bersama dengan akak cantik sebelah ni. Boleh tak nak nama dulu? Nama saya Tia. Ya, okay. Boleh tak Nana nak main game sikit? Boleh. Okay, cepat teka. Nak warna apa? Hijau. Boleh-boleh. Okay, tunjuk. Siapa tu? Siapa tu? Siapa tu? Dekat depan. Okay. Widya Yasin. Widya Yasin. Yeay, betul. Terima kasih. Okay, next. Kita bersama dengan abang sebelah ni. Nama abang apa? Nama saya Syaril . Nama abang Syaril. Okay, so Nana nak main game sikit. Boleh pilih mana satu? Alright, saya pilih color. Saya suka merah. Merah, okay. Saya ambil merah. Boleh. Okay. Cepat teka, siapa? Ni, nak boleh pusing tak? Boleh. Okay, Atuk Mahathir Mohamad, Datuk Seri Mahathir Mohamad. Ya, Datuk Seri Mahathir. Betul, terima kasih. Sama. Hi guys, so sekarang Nana berada di mana ni? Kita ada di mana ni? Kopi Saigon. So Nana nak bermain game dengan nama apa? Faizura. Okay, Nana nak main game teka-teka calon. So Faizura boleh teka nak warna mana, boleh pilih. So kena teka siapa calon tu. Boleh? Okay. Nak mana satu? Okay. Warna apa tu? Hijau. Okay. Kejap ke depan. Sebut teka siapa tu? Nama dia Miri Yasin. Yasin. Okay. Betul. Oh god. Guys, next. Kita bersama dengan boleh tak nak nama dulu? Jid. Saya nak panggil Jid. Okay, boleh tak Nana nak main game dengan Jid? Pilih warna. Mana satu? Okay, warna kuning. Ambil warna kuning. Okay, tunjuk kat depan. Okay, siapa tu? Anwar. Anwar, nama pena apa? Nama pena dia? A few moments later. Tak ingat lah. Tak ingat? Tak apa. Okay, betul. Anwar Ibrahim. Yeay, terima kasih.